Hai Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh kepada semua penonton di Pakatan Harapan pastinya um, kami membincangkan tentang topik yang hangat ataupun kerusi hangat yang akan kita langsungkan pada hari ini pada um, iaitu studio kerusi hangat setiap hari Kamis dan pada hari ini merupakan siri keempat ataupun uh, orang kata minggu keempat dan hari ini kita ada tetamu undangan iaitu Datuk Seri Dr. Mujahid Yusof Rawa bekas Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama dan tajuk kita pada hari ini Asusnya uh, topik ataupun mujahid antara Jatuhkan Pakatan Harapan dan bangkitkan kembali Harapan. Kalau kita lihat dan throwback balik ketika era uh, orang kata pentakbiran uh, Datuk Sri hmm. uh, pada ketika ini Datuk Sri eh. terima kasih Datuk Sri sebelum tu saya ingin uh, mengucapkan terima kasih kepada Datuk Sri kerana sudi bersama kami di Pakatan Harapan uh, di Facebook kami secara live dan uh, seperti saya inginkan uh, ingin maklumkan kepada semua penonton kami lakukan ini secara live langsung dan anda boleh mengajukan sebarang jenis soalan panas apa sahaja. Berkaitan dengan hal isu semasa maupun politik ataupun yang berkaitan dengan uh, sudut ekonomi Dan pada hari ini, kalau kita lihat uh, saya ingin flashback baliklah ketika era pentadbiran Datuk Sri pada 2018 ketika itu Banyak dan pelbagai tentangan yang diterima pada awalnya Namun ada juga yang memuji, ada juga yang orang uh, kata mengeji Namun YB, uh, soalan saya sebelum saya ajukan um, mungkin sebenarnya kalau kita lihat Datuk Sri sebagai um, adalah tokoh yang menjadi sasaran Ahnu uh, terutamanya dan juga PAS ketika menjadi perdana menteri dulu. Jadi kenapa YB YB antara sasaran utama pada yeah. ketika itu? Ketika menjadi menteri bukan Betul. perdana menteri. Betul. Ah ha, <laughs> menjadi menteri. <Okay. laughs> uh, saya saya sebagai seorang ahli politik Masrur. Uh, terima hmm. kasih kerana dapat berada di dalam program harapan ini, uh, kerusi hangat ya. Uh, saya sebagai ahli politik sudah terbiasa dengan pujian dan juga kejian. Sebab itu sebagai sebahagian daripada uh, kita sign jadi orang politik itulah dia punya uh, apa tu uh, asam garam dia. Uh, saya tidak heran juga uh, kalau kebanyakannya uh, mencaci daripada banyak memuji mungkin juga kerana uh, kita mengambil sikap untuk membuat perubahan-perubahan dan Berani untuk menegur apa sahaja yang berada di depan mata kita dan dilihat tidak uh, membantu ya hmm. untuk negara ini terus bangun. Maka, bagi ses uh, apa yang kita buat itu dianggap sesuatu yang tidak baik untuk mereka, maka datanglah segala uh, kejian dan cacian Ada pun setengah orang yang memang percaya kepada perlunya kita membuat perubahan dalam uh, negara ini dalam politik ini maka kemungkinan dengan sebab itu juga mereka merasa sesuai dengan apa yang mereka hajat dan dan hasrat maka sebab itulah uh, dicaci dan dipuji adalah perkara yang uh, normal dalam kehidupan sebagai seorang ahli politik apatah lagi apabila kita mendaki uh, satu langkah lagi ke atas Maka lagi tinggi posisi kita yang membuat decision, yang membuat keputusan, maka kemungkinan kita akan jadi orang yang tidak popular. Kerana keputusan itu uh, perlu kepada satu ketegasan. Dan saya ketika jadi menteri hari itu Mastura, saya mengambil alih uh, tanggungjawab dan amanah sebagai menteri agama uh, dalam keadaan yang niat asal uh, saya hadir di situ dengan membawa agenda reform. Dan sudah tentulah bagi pentadbiran Islam, agenda reform itu lebih mencabar Kerana ia melibatkan soal hmm, tidak dapat membezakan antara pentadbiran dengan apa yang dikatakan prinsip syariat ya. Seolah mereka meletakkan kalau pentadbiran Islam itu sakral, suci, tak boleh Dia letak sama macam syariat, sedangkan saya faham dari awal pentadbiran Islam itu ada saja kelemahan-kelemahan dia dan membetuli dan memperbaiki keadaan bukan bermakna kita menghina atau merendah-rendahkan syariat tapi so bezakan antara kedua itu ataupun ataupun satu lagi tadi disebut sasaran jadi boleh kata ianya satu sasaran maka ia bermakna ia satu yang plan untuk tujuan yang bukan sebenarnya kepada apa yang dibincang dari sudut isu tapi lebih kepada karakter assassination untuk menjatuhkan kita punya mungkin credibility di mata orang ramai. So itu saya saya boleh mukadimah dulu untuk menyatakan benda ini biasa di dalam kehidupan ahli politik. <coughs> Sebelum saya teruskan dengan soalan-soalan soalan panas lagi. Dato Sri, ketika 25 Disember 2018 lalu, ada satu artikel yang dikeluarkan daripada Malaysia Kini mengatakan bahawa Mujahid Yusof Rauf merupakan menteri paling teruk sekali dan kenyataan itu dikeluarkan oleh beberapa pengamal media sosial dan apa pendapat Datuk ketika itu? Kalau kita lihat uh, pada 25 Disember ini ketika era baru yeah, yeah. YB menjadi uh, menteri ketika itu. Yeah. Jadi uh, ketika itu bagaimana YB nak menangkis sebenarnya <laughs> tidak benar saya macam saya kata pada awal saya nak kata tak betul mungkin saya kata betul betul mungkin ianya betul juga jadi beginilah untuk respon kepada soalan saya ingin tegaskan bahawa pakatan harapan muncul pada kemenangan pasca 2018 pilihan raya lebih kurang dalam bulan Mac begitu kemenangan itu Uh, satu kejutan kepada uh, kelompok tertentu dan dengan kemenangan itu mereka cuba membawa satu naratif bahawa kita ni kerajaan Pakatan Harapan ni tak jaga Islam kerajaan Pakatan Harapan ini tak membela orang Islam Melayu mereka ini adalah kuda tunggangan DAP jadi ketika saya naik tu masura itulah uh, apa latar yang membawa kehadiran saya ketika itu menjadi menteri dan sudah tentulah waktu saya jadi kalau disebut di situ pada Disember ya bermakna hanya beberapa bulan saya dilantik sebagai menteri pada bulan Jun Julai Agus, September Oktober November Disember itu waktu yang krusial krusial kerana kita masuk banyak masalah dalam pentadbiran Islam dari sudut yang paling besarnya tabung haji, yang keduanya ialah persepsi jakim itu sendiri yang dilihat sebagai satu otoriti yang tidak uh, terbuka pemikiran dia. Maka bayangkan ketika itu masyarakat saya terpaksa hadapi realiti itu dan mungkin saya menjadi tidak popular kerana cuba membetuli keadaan dan pada waktu yang sama um, kita sudah pun waktu itu mula memperkenalkan dasar uh, negara. Ataupun rahmatan lil alamin itu uh, sesuatu yang mungkin belum dapat dihadam lagi oleh orang ramai dan juga dalam pentadbiran Islam itu sendiri. Maka ketika itu lahirlah kenyataan-kenyataan uh, yang bukan kontroversial itu datang dari saya tetapi dispinkan oleh uh, netizen. Saya bagi contoh pada ucapan saya yang pertama kali sulung saya ucap uh, pada bulan uh, Julai di hadapan semua pentadbiran Islam 2018 saya dalam ucapan itu membentangkan idea-idea dan gagasan-gagasan pentadbiran Islam yang lebih dinamik yang asasnya ialah rahmatan lil alamin. Nah, di situlah mulanya ungkapan kalau masura masih ingat apa dia? Ni menteri semua agama. Ah, itu ungkapan dia. Al Mujahid ni menteri semua agama. Sedangkan saya tidak berkata demikian. Saya tertakluk kepada pentadbiran Islam dan saya tidak menjaga dari sudut pentadbiran agama lain. Cuma bezanya dalam dasar yang saya bawa, saya menginginkan hubungan antara orang Islam dengan yang bukan Islam di atas dasar rahmatan lil alamin. Tapi dispinkan kononnya saya ni menteri semua agama. Itu satu. Kemudian di Parlimen bila timbul isu LGBT, mm -hmm. kita pun menjawab tentang soal Malaysia tidak pernah mengiktirafi LGBT Kerajaan Pakatan Harapan tidak pernah mengiktirafi advokasi LGBT Saya hanya menyatakan dari sudut mereka sebagai insan, manusia Kita tidak boleh menyakiti mereka kita tidak boleh menginjak-injak mereka di atas nama kononnya mereka ini LGBT. Adapun mempertahankan, memperjuangkan hak LGBT, awal-awal kita menafikannya dengan sekeras-kerasnya. Dan saya rasa antara yang agak kontroversial ketika saya memanggil Nisha Ayub Panggilan itu bukan memanggil untuk menyokong Panggilan itu dipanggil untuk memberi penjelasan kepada dia Tentang perkara-perkara yang kita rasa tidak cocok dan tidak sesuai di dalam negara ini ha, Dalam segi advokasi Ada pun dia nak cerita tentang penindasan yang berlaku ha, Mereka dijadikan ha, dalam industri seks dan sebagainya Okey, fine. Yang tu kita bincang macam mana pendekatan kita untuk uh, meriform -me mereka itu. So perkara-perkara inilah, Mas Zura, yang uh, dilihat sebagai satu yang bagi mereka peluang untuk mereka menyatakan saya menyokong LGBT. Yang ketiga, mereka juga uh, telah misquote me dengan satu yang agak, orang kata misquotation yang begitu beratlah ketika mana dalam interview dengan The Star. Dan saya masih ingat lagi uh, pemberitanya yang ketika itu Ella Zakiah Koya ketika mana saya bagi dia ter, sejam lebih interview. Yeah? Dan dalam panjang interview itu, dia ambil saya punya kenyataan yang pun tak betul. Dia kata apa? No more khaluat rates. Maknanya tidak ada lagi penguatkuasaan khalwat, uh, penguatkuasaan agama ke atas uh, khaluat Eh, saya tengok ini. I didn't say that. Saya cek balik dengan pegawai saya yang rekod ada ke saya kata. No, I didn't say that. <coughs> saya cek balik dan saya terus tegur tetapi berita itu sudah tersebar mujahid seolah-olah telah memberhentikan penguatkuasaan khalwat. So itu memburukkan <coughs> lagi masalah keadaan di mana saya ini lebih menjadi mangsa kepada uh, persepsi yang <coughs> sengaja dinaratifkan begitu rupa bahawa akhirnya, rumusannya, menjahit ini anti-Islam, menjahit ini menteri agama liberal, menjahit ini <coughs> tak layak untuk jaga Islam, <coughs> maka di situlah saya mengatakan bahawa, uh, segala kejian itu, macam saya kata, mungkin ada kebenaran dia, saya bukan manusia yang perfect, tapi kebanyakannya itu lebih kepada karakter assassination Bagi merendah-rendahkan pribadi saya Yang secara tidak langsung Merendahkan Pakatan Harapan Yang di, mungkin dia punya penghujungnya Landing dia apa? Pakatan Harapan ni anti-Islam, liberal Mereka tak bela Islam So itulah yang momok momokkan Jadi pujian atau kejian itu sangat uh, Saya kata subjektif Kerana uh, di dalam politik Kita selalu terikat dengan Persepsi waktu itu tetapi pada waktu yang sama uh, masa berlalu itu pun sangat penting untuk mereka melihat kemudiannya pencapaian-pencapaian kita sebab kalau diambil kenyataan 25 Disember itu macam saya kata baru 3 4 bulan kita nak adjust suasana dan sebagainya dan saya datang bukan untuk uh, apa mendapat apa saya datang bukan untuk nak ikut apa yang ada tapi kami datang secara menyeluruh ialah untuk membuat reformasi yang mana berlaku kecurangan yang mana berlaku penyelewengan yang mana berlaku tabung haji yang telah lari dari landasan undang-undangnya dengan dia punya masalah defisitnya maka i think itu antara sebab mengapa uh, saya di naratifkan Sebegitu rupa um, Tapi kalau kita to be fair to ourselves After December 2018 kita tengok 2019 Banyak pencapaian-pencapaian yang kita dah buat Dan kadang-kadang pelik oleh kerana kami Tidak sempat nak melengkapkan kami punya Edah kami iaitu uh, 5 tahun eh. uh, Habis jatuh kerajaan Pada Februari 2020 Rupanya Segala kejian itu kemudian dituai dengan pujian-pujian pula. Kenapa? Tabung haji back on the track. Tabung haji selesai isu defisit dia. Kemudian isu uh, apa profession guaman syar'i, akta yang berjaya kita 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 aktakan, gubalkan. Kemudian uh, ditambah dengan kemenangan saya di di di, di, di mahkamah saya saman harakah kerana harakah yang antara yang menceritakan naratif saya ini penyokong LGBT dan sebagainya saya menang di mahkamah kemudian isu tabung haji juga uh, dua kes yang menang di mahkamah uh, tentang dakwaan kononnya saya menjual saham TMB meluputkan saham TMB ketika zaman saya jadi saham saham tabung haji dalam TMB bernilai 2.6 bilion akhirnya dapati itu tak betul dan uh, yang menuduh itu menarik balik dan memohon maaf Kemudian juga isu uh, saya menjual hotel-hotel Tabung Haji yang dulu diserang kiri kanan malam siang hari dia tak kira siang malam dah. Tapi kemudian menang di di mahkamah. Hmm. Kemudian uh, Jabatan Audit Negara juga telah uh, memperakui bahawa uh, apa ni 2021, 2022, 2020 punya kewangan sangat cemerlang. Jadi itu saya kata bahawa uh, masa tu berjaya menjawab apa seperti mana yang disebut sebagai pepatah ini bukan hadis ya al waqtu juz'un min al ilaj masa itu adalah sebahagian daripada penyelesaian so saya kira balance up lah apa yang orang kata dengan apa yang hari ini dituai dan dinikmati saya tidak menyatakan saya perfect pastinya tidak tetapi sebagai ahli politik saya kira ada baik dan ah, jujurnya kalau kita melihat prestasi dari sudut KPI-KPI yang bersifat uh, objektif dan bukan sentimen mm -mm. Okey, YB, berbalik dengan isu tabung haji kalau kita lihat isu tabung haji ini pada awal dia berkenaan dengan dividen paling rendah YB berperang ketika menjadi menteri Betul. dan terus mendapat kecaman banyak terutama golongan-golongan uh, B40 yang duduk tinggal di kampung yang mm. mereka berhasrat dan berajat untuk menunaikan haji namun ketika itu kalau kita lihat dividen dan um, harapan mentakbir mm. Memang mendapat kecapan yang Betul. sangat teruk Betul. Apa yang YB nak defense untuk uh, pada ketika itu hmm. Yang YB nak katakan sekarang ini Ketika mana kita membuat keputusan tegas untuk membuat satu pemulihan eh, uh, Bagi tabung haji Memang kita menjangkakan apa yang kita buat ini akan menjelaskan sedikit sebanyak perkara-perkara yang uh, berkaitan dengan dividen. Pastinya sebab dividen tidak boleh dikeluarkan hanya dengan seronok nak buat keluar berapa persen, berapa persen. Dividen itu dikeluar dengan perkiraan satu, ada untung. Yang kedua, keadaan aset tabung haji itu mestilah melebihi tanggungan. Itu di uh, di, di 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 apa itu disebut di dalam akta tabung haji. 1984 dalam seksyen 22 uh, 3C yang jelas menyatakan bahawa uh, dividen tak boleh dikeluarkan kalau aset itu lebih rendah daripada tanggungan. So ini fakta. Jadi saya kalaulah uh, mesyurah dia memilih untuk jadi popular, boleh saja saya bawa keluar 5% ke 6% uh, saya ada pilihan untuk berbuat demikian. Tetapi saya lebih melihat buat demikian Ketika itu memang tabung haji Kalau ikut betul-betul dari sudut dia punya kedudukan keuangan sebelum penstrukturan bermula Tak layak kita keluarkan dividen langsung Satu tidak ada untung Yang kedua aset ketika itu semakin <coughs> menyusut Di mana gapnya hampir 10 bilion berbanding dengan tanggungan Tetapi di atas saya nak menyelamatkan tabung haji Sebagai satu institusi umat Islam dan sebagai kita nak paling-paling memenuhi kehendak rakyat yang menabung dengan kita kita kena keluarkan juga dividen maka itulah berlaku pun strukturan semula di mana kita telah memindahkan aset-aset yang sakit dalam tabung haji nilai dia lebih kurang 9.7 bilion di mana kerajaan pakatan harapan dalam misi menyelamatkan tabung haji menilai harga pindahan itu kepada 20 bilion dengan itu secara tidak langsung aset dan juga uh, tanggungan telah diimbangkan. Itulah kelebihan lebih 900 juta ada tu kita guna untuk bayar dividen kepada 9 juta. Itulah yang orang marah kat saya. Tapi saya selalu sebut waktu itu marah pun tak apalah. Ma apa yang uh, apa para pencarum marah dan orang-orang lain yang menggunakan sentimen ini marah tak apalah saya kata halal dan tayyiban asalkan benda itu halal dan mengikut undang undang lebih baik tapi buktinya masura dia tidak berakhir di situ dan tahun berikutnya untuk 2020 2019 kemudian 2020 kita dapat melihat peningkatan daripada yang 1.25% itu 5. Next year tu berapa? 3.25 Apa maknanya itu? Ada peningkatan So masa peningkatan tu tak ada pula Orang kata eh, bagus lah menjahit ni Dulu dia buat kan ha, So ini yang maksudkan saya uh, Kita kena jujur Jangan selektif Yang kita nak kata je kita ambil yang hodoh-hodoh aja. -hodoh yang elok-elok kita diam Itu tak kenalah juga So terjelas di situ <coughs> Direktif itu lebih untuk tujuan menyerang dan diskredit apa yang telah kita lakukan dan saya hingga saat ini uh, mempertahankan uh, hujah dengan berbagai cara pertama di dalam parlimen kedua di dalam debat saya dengan Datuk Seri Aziz Rahim selaku pengurusi Tamu Haji dulu yang di dalam zaman dia lah ketika itu aset semakin uh, menurun dan bawa kes ke mahkamah dan terbukti juga dalam laporan-laporan audit. -laporan Jadi kalau benarlah orang melihat saya ketika mengeluarkan dividen 1.25 itu, tengoklah juga hasilnya tahun 2019, lah, tengoklah hasilnya tahun 2020, tengoklah hasilnya tahun 2021 dan 2022, apa berlaku? Tabung Haji boleh beli bangunan dekat London. Nilai dia dalam uh, 1.2 bilion uh, ringgit Malaysia. Bekuan dalam 750 pound 750 juta pound Tanda dia apa tu Masura? Mana? Baguslah Dia ada duit eh? Tidak macam ni dia boleh beli Dan saya kena bagi faham kepada orang ramai eh? Dalam pemulihan ni dia bukan Ada magic wand Ataupun tongkat sakti Saya baca Abra kadabra Puh Selesai tak buat haji Tak dia pun strukturan semula soal kewangan, soal undang-undang, soal kelulusan kabinet, soal uh, apa nak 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 uh, mengekalkan kemampanan tabung haji, kos haji yang tinggi. Hari ini mereka bercakap macam mana nak selesaikan masalah kos haji yang semakin meningkat. Dulu kita dah buatlah semua perancangan perancangan tersebut. Jadi bermakna apa yang dituai hari ini adalah daripada apa yang kita semai sejak daripada tahun 2018. So, saya tidak ada masalah orang nak kata apa kat saya Tapi saya hanya bertanggungjawab untuk menjelaskan perkara yang sebenarnya Dan dua kes tabung haji di mahkamah telah saya menang Kemuncaknya saya rasa Masura Kita menanti uh, RCI lah Royal Commission Inquiry Yang telah memulakan uh, dia punya uh, pengumpulan maklumat Sejak daripada saya ingat Januari ya eh, Januari, Februari begitu ya eh. Dan saya... Uh, dipahamkan ketika itu Pada bulan Jun sepatutnya di, dikeluarkan Untuk akses kepada orang ramai Tapi hingga saat ini uh, Belum ada lagi Apa-apa kertas dan dokumen Tentang laporan RCI Tabung Haji Okey YB, uh, ada beberapa perkara yang saya nak uh, sebutkan berkenaan dengan tadi YB ada sebut berkenaan dengan agenda reform yang perlu dibawa oleh YB sebelum ini. Namun <coughs> agenda itu tidak dapat di, dilihat walaupun YB dilihat dengan kejayaan Tabung Haji, namun uh, YB sering dikeji. Um, isu ingat YB, hmm. dinda kanda, kanda oh. dinda. Itu menyebabkan orang orang tak nampak semua. Hmm. Contohnya macam Dr Mazli, orang nampak Menteri Kasut hitam hmm. tapi YB antara isu yang paling dibangkitkan Orang tak nampak dah ketika itu apa apa sumbangan YB ketika hmm. mentakbir untuk kerajaan namun isu-isu yang remeh seperti uh, isu-isu adinda kanda yang sering diperkatakan YB sebagai isu uh, inilah itulah jadi bagaimana YB orang tak lihat perkara itu kalau YB tahu netizen ataupun rakyat memang suka benda-benda yang macam ni dan itu menjadi poin dan yeah. titik tolak bagi kenapa YB dilihat tidak uh, begitu menonjol pada ketika itu walaupun dah melakukan banyak perkara uh, seperti YB kata dividen tabung haji dan sebagainya bagaimana hmm. YB nak um bagaimana nak nak melihat dan apa pendapat YB tentang yeah. perkara ini? Saya. Ha. Uh. Teringatkan isu Kanda dengan Dinda lah. Ah. Uh. <laughs> saya uh. dapat artikel tu saya gelak. Yeah, dan memang yeah. isu tu dimainkan, saya rasa yeah. berapa bulan? Ha, yeah. uh, okey. YB macam oh, mana pendapat? Oh, ada YB? masa itu saya ingat ada satu Uh, fast food uh, apa ke dia ada buat uh, pizza pizza kekanda pizza yeah. dia yeah. masyaallah tapi pasal mereka jadikan benar sebagai viral padahal yeah. um, apa yang dibawa bawa ketika itu yeah. benda lain dan yeah. uh, untuk pentadbiran untuk negara namun it's okay tak it's nampak. okay bagaimana yb mudah saya jawab macam saya kata saya tidak terlepas daripada kejian dan cacian mereka hanya menanti apa yang boleh mereka gunakan untuk uh, discredit saya atau mempermain-mainkan saya ataupun cuba menggambarkan uh, satu yang uh, mereka tahu mereka tahu golongan-golongan uh, cyber trooper ni yang anti mujahid ni satu diapit mereka desperate untuk menunjukkan di uh, negative side of Dr Mujahid. Ah uh, it's okay, itu itu normal. Cuma bagi saya mengambil kesempatan kepada Uh, Psiki politik orang-orang Melayu khususnya Bahawa mereka sangat suka pada benda begini So bagi saya agak cerdik jugalah Tapi kecerdikan mereka itu sendiri melambangkan Satu sikap yang tidak bertanggungjawab Untuk tidak menyumbang kepada membina persepsi Masyarakat kepada tahap yang lebih baik dalam kesedaran Mengambil kesempatan untuk merendah-rendahkan lagi hmm. Ya, uh, apa kita kata psyche uh, para pengundi dan juga bukan semua ya saya kata uh, uh, rakyat khususnya di kalangan orang Melayu. Jadi bagi saya uh, perkara tersebut uh, pada waktu yang sama saya kesal sebab kita tidak melihat isu polisi, kita tidak melihat isu kenegaraan, tapi kita melihat isu remeh-temeh yang pada asal dan hakikatnya pun adinda keganda ni semua orang kenal Kalau mujahid Kalau bukan dengan Nurul Izzah pun Kalau cakap di parlimen ke Cakap dengan semua begitulah Sebagai menghormati Satu budaya bangsa kita Apabila saya yang lebih berumur Saya menamakan diri uh, saya Muda Adinda Mastura Tapi kenapa Perkara tersebut yang menjadi Satu nilai bangsa Yang begitu tinggi peradabannya Dieksploitasikan kepada Tahap politik yang jijik hmm. Yang telah memburukkan Ya, nilai budaya kaum bangsa Melayu. Semua orang tahu. Hmm. Ini bukan bukan saya reka-reka. Tanyalah dekat kawan-kawan yang mana hmm. lebih muda saya, mereka akan panggil, saya akan panggil mereka adinda dan mereka pun akan panggil saya kekanda. Dan yang kedua, ada dah orang tengok konten yang saya tulis tu dekat dekat Nurul Izzah memberi semangat kepada dia supaya dia jangan kecewa itu perkara biasa bermula dari baru dan saya ni dengan keluarga Anwar Ibrahim sebab kami ada hubungan rapat dengan ayah Dengan Datuk Seri Anwar Ibrahim sampai hari ini So, tapi malangnya lah Mungkin uh, masyarakat kita Tidak bersedia kepada politik Yang mengambil Kesempatan, jadi buruklah Begitu, kalau Kesempatan untuk Mempertingkatkan uh, pemikiran uh, Rakyat Tapi jangan exploit pemikiran rakyat Sehingga tahap kita telah Uh, merosakkan budaya bangsa kita, sedangkan adinda dan keganda itu perkara biasa dalam dalam bahasa sastra bagi menghormati yang lebih muda uh, kepada yang lebih tua. Kalau kita lihat datuk Sri ketika fasa itu datuk Sri mula uh, membuat satu ungkapan untuk ubah banyak banyak benda maksudnya orang dah lihat segi uh, sudut tabung haji dan sebagainya tapi, tapi isu hmm. Adina kanda ni telah membuatkan nama datuk sri ketika itu semakin semakin banyak orang keji ada tak YB rasa menyesal ketika itu tak ada sebab kalau kita lihat ramai orang tak implement Adina kanda because of mungkin bahasa kita gaya kita bukan ke tahap ataupun peringkat begitu hmm. namun bagaimana ada rasa kesal? kesal kepada satu perkara yang memuliakan seseorang dengan panggilan adinda. Inilah masyarakat mentaliti masyarakat kita. Bila adinda kan dia dia nampak benda lainlah. Ada satu segi saya rasa bersyukur juga sekongkongnya saya telah membetulkan persepsi di kalangan orang ramai bahawa adinda ke kanda itu bahasa yang sangat tinggi yang membezakan antara uh, apa ni uh, antara uh, orang berbicara secara bahasa yang enak dan lunak dengan orang yang bicara secara secara biasa. Kenapa? Sebab itu saya kata waktu itu dia orang cari aja. Dia cari aja apa yang Mujahid you tak nak tanya ke Mujahid menguap di parlimen? Ada juga. Lagi? Uh, apa lagi? Uh, jadi banyak perkara yang yang dia lebih kepada satu perkara yang tidak produktif. Personal attack. Personal attack. Uh, personal atau dipanggil character assassination tapi saya sebagaimana yang saya kata kalau saya buat sesuatu yang salah saya akan lah. tapi kalau saya buat sesuatu yang tak ada apa masalahnya jadi bagi saya itu lebih kepada personal attack daripada melihat kejayaan-kejayaan yang telah kita kita capai uh, so bagi saya tak apalah itu asam garam saya sebagai seorang ahli ahli politik okey habib inda saya rasa YB pun dah menjawab semua soalan namun ada soalan berkenaan dengan PRU 14 uh, yang lalu YB. Kalau kita lihat ketika itu PH telah mendapat sokongan kira-kira 25% sokongan Melayu. Betul. Tetapi ketika PRN Melaka dan juga Johor, sokongan Melayu terhadap pakatan harapan jatuh merudum hingga ke 10%. Jadi apa pendapat dan pandangan YB ketika uh, ini berlaku? Yeah. Uh, uh. Uh, memang benar apa yang Masura sebutkan tadi, Adinda Masura sebutkan hmm. tadi bahawa menang uh, kita dapat dalam 25% aja undi orang Melayu tapi kemudian uh, masa kita jadi kerajaan saya masih ingat lagi lah saya ingat tahun 20, uh, 2019 masa tu di hujung lah masa tu dalam dalam bulan September dia orang ada buat poll lah sebenarnya meningkat ha, kita punya Melayu punya ni meningkat kepada 30%. Kenapa meningkat? Sebab mereka melihat kepada kejayaan-kejayaan kita, kesungguhan-kesungguhan kita mengubah dasar-dasar yang banyak memberi untung Contohnya saya kata Kalau dulu Masa saya jadi menteri agama Inilah satu Satu jabatan Yang Jabatan Apa tu Satu kementerian Di bawah jabatan Perdana Menteri Yang Banyak menyumbang kepada Isu-isu pentadbiran Islam Isu-isu sekolah tahfiz Isu-isu sekolah pondok Isu-isu Apa kita nak bagikan Apa Pembaikan di sekolah-sekolah Tahfiz yang dah rosak Semuanya Bajet kita itu agak besar Jadi Akhirnya mereka dapat melihat Bahawa Komitmen kita dalam memberi orang Melayu, dia punya keperluan yang lebih efektif, uh, akhirnya telah uh, dilihat kita punya peningkatan seperti 30%. Tapi apakan daya jatuh kerajaan dan lepas jatuh kerajaan itu, uh, kita diserang lagi uh, dengan isu-isu ini kerajaan peringkat nasional ni adalah kerajaan Melayu yang dulunya inilah kadang DAP dan sebagainya liberal liberal dan sebagainya akhirnya kita tengok pada pilihan raya umum uh, pilihan raya negeri di Melaka dan di uh, di Johor memang kita melihat uh, satu petanda bahawa sokongan orang Melayu kepada calon-calon kita semakin uh, menyusut daripada yang kita dapat Uh, pada 25% uh, pasca pilihan raya 2018. Tetapi kita seharusnya jujur untuk melihat statistik dan data. Pertama, yang paling besar menyumbang ke arah tersebut ialah uh, peratus undi yang rendah. Hampir 50%. Dan peratus undi yang rendah itu di kalangan orang Melayu termasuk yang keluar mengundi hanyalah hardcore kepada penyokong-penyokong AMNO. -penyokong itu satu yang kedua Isu uh, yang ketika di Melaka dan Johor Kita tengok ada masalah sikit Di dalam uh, kita punya kesepaduan Apabila yang bertanding itu PKR guna dia punya simbol Pakatan Harapan DAP dengan Amanah guna Pakatan Harapan uh, Di Johor muda guna muda eh. So there's a signal Atau satu isyarat bahawa Seolah macam Pakatan Harapan itu sendiri Seolah tidak tidak bersatu So itu menjadi faktor yang menyumbang kepada orang Melayu Melihat uh, apa tu, kelemahan ini dan sama ada mereka So faktor uh, ke kekurangan dan penyusutan uh, undi Melayu itu Tidak boleh dibuat uh, rumusan Seratus peratus menyatakan seolah orang Melayu sudah meninggalkan Pakatan Harapan Tapi perlu dilihat faktor-faktor lain Yang jika dapat diatasi mungkin kita akan mendapat hasil yang lebih baik termasuklah isu-isu yang telah ditonjolkan hari ini betapa hikmahnya apa yang berlaku di dalam langkah syaratan kalau boleh saya namakan dia sebagai hikmah ialah supaya saya positif dengan apa yang berlaku ialah hari ini mereka dapat membuat perbezaan dulu yang mereka dakwa ini Perikatan Nasional orang Melayu 100% Melayu Kita dulu begini Tapi sekarang daripada tengok Rupanya sama je Perikatan Nasional Isu Adib tak selesai Isu pemandu mabuk tak selesai Isu apa lagi uh, Pramugari kena pakai tudung tak selesai Isu uh, Banyak lagi yang kuno nya Dalam zaman kita kuno nya gagal untuk kita selesaikan Bahkan hari ni Apa yang mereka nikmati itulah yang telah kita hasilkan dulu Yang kita Kita apa Apa Semaikan dulu So uh, Now dia dah nampak Oh Eh, oh, kalau begitu, bagus lagi Pakatan Harapan. Mm -hmm. Ah, so kalaulah boleh kita gunakan dengan lebih uh, uh, apa ni oh ini ini good question nanti eh, saya banyak soalan, banyak soalan ni okay. terima kasih terima kasih uh -huh. jadi uh, terima kasih aku judi diturunkan 8 kali so apa lagi apa lagi so tidak ada orang dapat melihat perbezaan dulu dengan sekarang lalu mereka boleh buat satu perbandingan dan kita harap dalam pilihan raya umum yang akan datang semua perbandingan dan perbezaan ini dapat dijadikan sebagai satu perkiraan dan timbangan untuk mereka memilih mana yang mereka mahu dalam membentuk kerajaan dalam pelayarayu akan datang. Opi sebelum saya ter... YB kata berkenaan dengan PRN di Johor dan juga Melaka disebabkan isu pakatan harapan sini tidak bersatu. Logo, bukan tidak. disebabkan keseluruhannya itu faktor maksudnya, yang menyumbang tapi orang orang melihat itu YB hmm. orang melihat sebab kalau kita website di sudut logo yeah. mereka semua berasing-asing yeah. bagaimana Melayu mahu ataupun ini especially eh bagaimana mereka mahu memilih pakatan harapan ataupun parti yang uh, yang dianggap boleh membela nasib Melayu namun ia tidak hmm. dapat dilaksanakan pada ketika era itu hmm. bagaimana YB era itu maksudnya PRN di Melaka dan Johor dan bagaimana nak meyakinkan mereka uh, untuk PR, PRU 15 nanti? Ya, yeah, uh, saya kira uh, apa yang penting dalam apa sahaja result yang kita dapat ialah muhasabah. Saya tidak fikir kita terlalu ego dan sombong dengan apa yang kita apa, terima feedback, signalnya daripada pengundi. So di antaranya, uh, saya kira Datuk Sri Anwar Ibrahim selaku pengurusi... Pakatan Harapan semalam saya hadir sama dalam briefing apa ni polisi bajet kita. Dia jelas membuat kenyataan bahawa kita bersetuju untuk menggunakan pakatan simbol Pakatan Harapan yang ada ni yang belakang saya ni. Ha ya. Eh? Dan semua parti bersetuju, tidak ada siapa yang dan yang membantah dan membangkang. Uh, itu sendiri adalah menyambut hasrat teguran daripada orang ramai bahawa yes we want to correct ourselves adakah yeah. uh, adakah ianya uh, orang kata satu kesilapan sebelum ini dan ingin memperbetulkan pastinya. kembali pastinya saya kira sebagai parti politik kita tidak bergerak atas syok sendiri apa signal yang diberi dalam apa juga Indikator-indikator uh, uh, itu kita ambil sebagai perhatian penting untuk kita kemudian uh, jelmukannya dalam strategi-strategi dan paling mampan strategi kita ialah semua dalam komponen parti harapan akan menggunakan logo yang sama insya Allah kami akan masuk dengan satu logo Dengan satu message Dan kemudian kita tengok Apa alasan mereka untuk tidak menyokong kita Walaupun mereka melihat Perikatan Nasional dan Saya pun tak tahu sekarang ni kajian Perikatan ke Parisan Saya pun tak tahu ha, Jadi itu itu oh, that, it, that, is very confusing Don't you think Kami dulu Apalah dia kata pun Tapi at least kabinet kami semua Bersama semua bersetuju, semua bersepakat. Hari ni You can imagine, nak istihar pilihan raya pun bergaduh sama dia orang. And they are in the same. Kan? Kenapa orang Melayu tak tengok ni? Orang Melayu tengok, oh kita ni pakai kata harapan berbeza logo. Tapi hari ni nak tentukan tarikh pilihan raya pun bergaduh. Yang AMNO nak pergi jumpa suruh ubah, yang Perikatan Nasional bagi pula satu memo kepada Yang betul aku tak mau pilihan raya dibuat awal. Apa ni? Ini kerajaan Perikatan Nasional ke Perikatan Nasional? Ah. Ha. Kenapa orang Melayu tak nampak? Ini adalah satu confusing signal. Yang mereka nampak, berkata harapan ni tak ada satu logo lah, kenapa lah? Dan kita pun dah perbetulkan balik. Uh, so, this is where I think, kita tak boleh bias dalam mem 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 bila nak menyebut berpecah, kita hanya selektif kepada kita saja Berpecah, bagi saya lagi teruklah lah kalau sebuah kerajaan yang kita pun tak tahu nama dia apa. Kadang-kadang saya saja buat lawak kan, keluarga 69 lah. Tak tahu lah, pening Pusing sana, pusing sini Lepas tu BN tak setuju dengan PN PN pun minta ni, BN tak setuju Apa ni? What is this message you are talking about? At least kami Pakatan Harapan Atas mungkin kelemahan yang kata di Melaka Dan juga di Johor dari segi simbol itu saja. Tapi in terms of kita punya prinsipal Solid, kita tidak ada masalah Yang ada 97, 96 ahli parlimen Semua solid, YB, uh, maaf ni soalan panas sikit YB Kalau tadi YB kata akan lepas ni PRU 15 akan menggunakan Pakatan Harapan Seperti yang kita lihat PRU 14 Pakatan Harapan Namun selepas menjadi Pakatan Harapan Mentakbir kerajaan Pakatan Harapan mula dilihat berpecah belah Terutamanya PKR hmm. Hmm. Jadi kalau kita lihat adakah ianya akan berlaku kembali Untuk PRU selepas ini Adakah kerajaan yang ditakbir nanti oleh Pakatan Harapan hmm. Sekiranya menang pada PRU 15 Akan jadi semula keluarga 69 seperti YB YB katakan tadi hmm. ataupun akan kekal dengan satu misi atau ataupun visi yang sama. Yeah. Sebab kita uh, ataupun kalau kita lihat sekarang memang uh, macam YB kata keluarga 69 tengorang terbalik. Namun bagaimana pula sekiranya pakatan harapan mentadbir nanti diberikan kepercayaan oleh oleh kerajaan, diberikan kepercayaan oleh rakyat terutamanya, adakah boleh berjanji untuk tidak berpecah belah? Bagaimana YB? soalan tu tak panas hmm. sangat pun. Saya boleh jawab mudah aje. Okey, boleh jawab. Yang sekarang dah terbukti berpecah. Terbukti dah pening. Yang you tanya apa macam mana saya nak buat dua comparison? Satu yang belum jadi, satu yang dah jadi. So sukar saya untuk menjawab melainkan hmm. kalau saya Tuhan, saya tahulah apa akan berlaku. So bagi saya itu satu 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 isu yang sukar untuk saya nak kata lepas kita menang ni nanti jadi hmm. balik So itu this beyond my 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 understanding or my my capacity to think lebih pada itu tapi yang dua ada ni confirm lah confirm lah BN, PN tahap apa bercelaru mm -hmm. yang ini yang kita kita kata sebagai assumption jadi saya suka nak jawab saya lebih suka menjawab benda depan mata dah jadilah dan Saya ingat eh apabila berlakunya tadi yang PKR keluar mm -hmm. uh, bersatu jangan kata PKR saja bersatu pun keluar juga Maka jatuhnya kerajaan Baik Hikmahnya apa? Hari ini dah bersih lah semua Bila dah semua bersih Kita sangat berhati-hati Mas uh, Masura untuk Mengulangi Sebab itu bila muda nak masuk kita tengok macam mana reaksi uh, Apa itu uh, Pakatan Harapan uh, Dan kita nak masukkan uh, Apa upkoh Tengok komitmen dia macam mana Kepada kita So dan mungkin orang kata ada oh, kalau begitu siapa nak join kau Boleh join Tetapi macam tadi lah oleh kerana kita pernah melalui pengalaman itu Maka kita tak mau berulang Kalau ditakdirkan dengan izin Allah Dan saya yakin insya Allah Pakatan harapan akan menjadi kerajaan We will be more solid We will be more stronger Daripada pengalaman yang kita telah lalui Tapi yang pasti BNPN PAS bersatu huara ini Itu dah clear, clear. Okey YB kasih atas penjelasan kita sebelum ada kita ada banyak soalan-soalan sebenarnya untuk malam ni tapi saya teruskan dengan soalan saya dulu. YB, yeah. pendekatan politik AMNO adalah patronage ataupun payung. Mm. PAS pula adalah wala kepada uh, pimpinan uh, sehingga digelar penyokongnya walaun. Apa <laughs> pula uh, pendekatan politik PH yang Datuk Seri Mahu lihat sebenarnya? Yeah. Uh, apa yang disebut sebagai pendekatan amno yang bersifat patronage itu bukan kita kata, tetapi uh, rujuklah kepada kajian-kajian akademik yang mana pendekatan amno sifatnya patronage yang dalam istilah politik bermakna payungan yang diberikan dengan mengharapkan satu pulangan undi dan sokongan dan untuk mereka meneruskan konsep berpayungan inilah. Maka kemudian berlakunya isu-isu rasuah kerana mereka terpaksa fit. Mereka berjanji untuk memayungi di atas balasan balik sokong aku. So, rosak. Dan saya tak payah cerita panjang lah. 1MDB itu kemuncak daripada semua tu. Betul lah saya kata? Betul. Sebab Najib kata, ini saya bagi kat Fatih. Bermakna, dia nak bela dan meneruskan model Petronaj dengan dia terpaksa mengambil harta kekayaan negara sehingga menyebabkan hari ini kita duk bayar setiap bulan setiap tahun untuk nak servis loan 1MDB saja 1.7 bilion nak servis loan 1.7 bilion baik pas dia menggunakan agama gunakan agama itu untuk politik tak salah guna agama tetapi lebih sesuai kita kata agama. Tapi yang ini dia gunakan agama untuk menyokong apa saja strategi politiknya walaupun tak betul. Oleh kerana itu masalah di depan mata kita dah nampak. Bukan kata benda yang masih assumption tadi tu tapi benda yang dah berlaku di depan mata. So apa choice yang ada kepada orang Melayu? Takkanlah orang Melayu nak meneruskan kegagalan ini. Oleh itulah maka kami membawa harapan ni membawa satu idea sifatnya apa idea dan juga nilai dan ini yang baru ini Datuk Seri Anwar Ibrahim telah melancarkan skrip uh, saya hadir sama sebenarnya itulah apa yang dinamakan sebagai politik nilai dan idea untuk membawa uh, rakyat Malaysia ke hadapan dan orang Melayu akan kekal sebagai tonggak dengan maksud kalau mereka pegang kepada skrip ini iaitu sustainability kemampanan compassion iaitu rahmah yang kita perjuangkan oleh oleh parti amanah kemudian uh, apa apa uh, script, ya kemudian uh, r responsibility kemudian uh, p prosperity kemudian uh, I innovation kemudian uh, t trust so perkara-perkara tersebut kalau kita rumuskan Itulah yang dimaksudkan dengan idea. Itulah yang dimaksudkan dengan nilai. Itu yang dimaksudkan dengan orang Melayu memerlukan bukan dipayungi dengan duit. Di, di, cash is king. Tetapi di, diberikan perlindungan dengan nilai-nilai dan idea-idea idea yang memungkinkan mereka bangkit untuk menjadi uh, satu umat yang bermaruah. Yang dengannya orang-orang bukan Islam akan menghormati dan mereka rasa yakin. Inilah kepimpinan Melayu yang boleh membawa Malaysia jauh lebih ke hadapan. Tidak ada kebencian kaum, tidak ada diskriminasi kaum, tidak ada permusuhan antara kaum, tidak ada kenyataan yang boleh membangkitkan kemarahan antara kaum. Yang ada ialah ramah, aman, harmoni, alami, hormat menghormati sesama kita. Inilah dia yang saya maksudkan dengan politik nilai dan politik idea yang saya yakin itu akan menjadi <coughs> um, frontier medan di masa hadapan untuk mengeluarkan negara kita daripada kesengsaraan yang kita uh, alami hari ini. Okey terima kasih OBI atas penjelasan. Okey OBI, kita ada beberapa soalan. Tak yes. ada soalan takhir tapi soalan takhir saya saya simpan, simpan dulu. Simpan. Saya bagi dulu soalan daripada penonton kita dah tunggu lama ni daripada Ichiro Kazumi daripada Facebook. Hmm. Masih terngiang-ngiang di dalam ingatan kata-katanya media sosial bukan level saya. Okey ini satu lagi. Ini satu lagi contoh yang diambil out of context. So saya menjadi mangsa arah kontekslah lah eh? Ini saya masih ingat lagi ketika ini saya membuat kenyataan di dalam persidangan uh, Jabatan Kehakiman Syariah Malaysia. Mereka ada persidangan dengan semua ketua-ketua hakim di seluruh negara dan saya membentang satu paper tentang perlunya uh, apa ni Jabatan Kehakiman Syariah JKSM ini uh, membuat anjakan kepada pendekatan yang bukan sekadar punitive hmm. tetapi kepada Uh, rehabilitatif dan juga reformatif. Okey, ketika dalam masa uh, timbul soalan-soalan yang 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 panas lah, ya ketika itu. Jadi saya ketika itu yang saya sebut apa? Ha ini kena perbetul balik eh Ichiro dan bagi tahu kawan kalau dia jujur betul lah untuk nak tahu apa sebenarnya. Saya menjawab ketika itu dengan menyatakan apa? Saya menjawab dengan menyatakan saya difitnah di dalam media sosial. Jadi, kalau saya nak menjawab fitnah-fitnah yang kadang-kadang tak ada asas dan tidak berakhlak, bukan level saya. Itu maksud saya. Saya tidak pernah mengatakan media sosial bukan level saya. Saya menyatakan tuduhan, tuhmahan yang tidak ada fakta dan lebih nak memomokkan saya, itu bukan level saya nak menjawab. Tetapi saya tidak pernah mengatakan Facebook ataupun media sosial bukan level saya. Nampak tak? Ini yang saya kata tu. Dia ambil konteks yang terus berbeza, lepas tu dia attack kita. Oh, dia ingat kenyataan tu daripada siapa? Saya saya yang kata tu. Maksudnya uh, dikeluarkan oleh kenyataan akhbar mana? Tidak keluar sama ini semua adalah mainan-mainan hmm. dalam cyber trooper. Hmm. Ketika saya menyatakan bahawa saya kalau nak jawab fitnah-fitnah, maksud -fitnah, tu dah fitnah banyaklah. Saya kata itu bukan level saya nak jawab fitnah-fitnah ni. Beza tak? Bukan level saya nak jawab fitnah Dengan bukan level saya nak jawab dalam media sosial Itu dua benda yang ber, berbeza Okey, terima kasih YB atas penjelasan So tu. saya ingat, itu eh, hmm. jangan ulang balik lah ya, okay. Kalau masih teriang-iang tu, saya rasa jawapan saya tu Dah ter, dah dibuang dah teriang-iang tu Jangan ulang balik lah ya ha. Hmm, Okey, harap dah menjawab soalan daripada Ichiro Kazumi yeah. Okey, terima kasih Kita teruskan dengan soalan ataupun komen Komen ataupun soalan daripada Jimmy T Daripada Facebook Zaman Pakatan Harapan judi diturunkan jadi 8 kali. Zaman PAS judi naik jadi 22 kali. Walau tak turun padang merbuk pun YB. YB, apa pendap pandangan YB DAP akan masuk lawan kawasan UMNO di Perak? saya ada dengar pengumuman ini di convention DAP Perak. Boleh saya tahu parlimen mana tak YB? Oh ini nak suruh saya pecah rahsia ni Jimmy ni. Mana boleh saya bagi tahu. Pandai kau Jimmy eh. <cuk <cuk uh, tapi saya rasa dalam demokrasi uh, you can fight anywhere you want. Saya nak tunggu ada tak yang mana calon-calon PAS di masa depan nanti akan lawan calon DAP. Oh tu saya nak tunggu. Sebab dia lawan DAP dia kata DAP jahat, DAP apa kan? Ha, tapi saya tak boleh bagi tahu lagi sebab saya pun tak tahu mana yang apa kawasan Melayu yang di AP akan bertanding. Kan? So tapi saya pun sama macam Jimmy T, nak harapkan calon PAS ni mana yang lawan contoh dia nak lawan a uh, Gua Ingger, dia nak lawan Nga Komeng ke kan? Ha, saya nak tengok mana dia. Yang dia kata dia akan lawan di saya nak tengok dan saya cabar PAS letakkan calon-calon dia di dalam kawasan-kawasan DAP kita nak tengok siapa yang yang dia dia nak akan sokong dia. Ya. Oh, so sama aja je itu saya rasa itu. Isu isu zaman PhD judi tu IB? Okay lah itu dah jadi fakta lah kan. Ha, zaman kita 8 kali zaman sekarang naik 22 kali. So itu semua orang dah sedia malam. Tapi itu pun kita hancing juga nampaknya kita tak bela Islam. Saya nak buat macam mana kan? Mungkin dia tak berbeza. 8 dengan 22 ni mana yang banyak? Dia rasa oh, mungkin uh, 8 ni lagi banyak pada 22 ramaknya. So very good matematik lah saya selitkan sikit YB konsert di Kelantan oh eh, itu saya tak mahu kata lah itu sudah kata lah dulu kalau zaman saya apa yang saya tak kena pasal konsert yang tak kena dengan saya pun tapi hari ini di negeri Kelantan buat konsert di Kedah baru ni bukan takat apa ni buat konsert apa ni apa dia head banging ni apa Ah, ha, head banging lepas tu buat apa ni pertunjukan fashion lepas tu pertunjukan ha, bina badan okay lah, sekarang you dah tahu kan the, the fact itu yang the, the reality yang you dah kata kat kita tu apa pasal dulu You know, so this is clear fact yang saya kata orang yang jujur perlu membuka mata untuk melihat perkara-perkara ini tanpa prejudis. Uh, tapi tak apalah, pakatan harapan kan hancing, nampaknya. Tu saya tak boleh kata apa lah kan. Okey YB terima kasih YB atas penjelasan YB. Kita teruskan dengan soalan daripada Josephine Lee daripada Facebook. Betul setuju YB, tak faham kenapa sebilangan Melayu senang dibodohkan oleh politik yang rasuah dan percaya politik kaum. Apa yang mereka dapat dari politik seperti ini? Kasihan mereka di dalam. Betul, uh, ingat mereka kaya raya tak bahagi, tak bahagi harta mereka pada mereka yang dibodohkan itu. Senang je politik yang kaya raya rumah besar adalah adakah orang kampung atau miskin dijemput masuk ini uh, okay. ha, kenyataan okay. lah YB sebenarnya. betul ini lebih kenyataan ha. di, Josephine sebagai orang yang melihat apa yang berlaku itu mungkin dia melahirkan itulah masalah dia hari ini And kita tak dapat membezakan ya, dalam uh, semua percaturan ini dengan mainan-mainan perkawaman oleh uh, Josephine tadi sebenarnya hanyalah satu lakonan saja. Saya, saya gambarkan beginilah dia suruh kita sebut tentang perkawaman Cina akan kuasai negara ini dia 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 tuduh kononnya uh, pakatan harapan ni jadi hadam kepada uh, DAP orang, -orang Cina sebagainya tapi pada masa orang marah orang Melayu marah jadi begitu Orang Melayu yang sama pergi rompak 1MDB Orang Melayu yang sama SRC Orang Melayu yang sama yang rompak Yayasan Akal Budi Orang Melayu yang sama yang buat Ona dalam tabung haji Tapi di luar dia cakap jaga-jaga Cina orang kuasai kita Tapi yang curi duit siapa dia? Dia lah Jadi ini manusia kumpulan kelompok yang paling teruk kerana apa? Dia menggunakan kaum dan agama untuk melindungi diri dia Supaya dia boleh menjarah dan merompak harta negara Sedangkan keadaan perkauman dalam negara kita semakin buruk kita tak boleh terima orang yang macam ni sebagai pemimpin-pemimpin jauh sekali kalau orang Melayu yang kita nak jadikan pemimpin kalau itulah orangnya kita menempah kegagalan sebenarnya Okay. Terima kasih Ibi atas penjelasan dan terima kasih juga kepada Josephine Lee atas uh, kenyataan yang diberikan okay, Kita ramai hari ini uh, penonton dan audiens daripada Luke Chinese eh? so, Soalan daripada Luke YK Jatuhan hmm. PH disebabkan pengkhianatan dan juga memperkudakan sentimen DAP. China untuk rosakkan imej progresif dan reforma, reformationis uh, PH. Untuk menghalalkan pengkhianatan uh, si uh, Tan Sri Muhyiddin Yassin dan geng-geng slogan Melayu Islam digunakan. Uh, terutamanya momok kaum Melayu supaya mereka dipak, terpanggil untuk mengistiharkan kelakuan kianat mereka adalah untuk Melayu. Di mana pas Liban, ni pas pas dalil atau hadis untuk justifikasi perbuatan mereka adalah selari dengan ajaran agama di mana PH dilabelkan sebagai kafir. Tambahan pula berlaku kes Adib dan isu aset uh, room status uh, menjadi sentimen lagi senang dimainkan. Soalan saya YB, panjang nyataan dia. Hmm. Teruskan soalan dia, soalan hmm. saya YB, apa langkah-langkah yang boleh diambil oleh Pakatan Harapan untuk tangani serangan berbau main dan agama sebegini untuk bangkit semula? Ya, terima kasih hmm. lah kepada ah, Loh, ya. kenyataan dia panjang, panjang. soalan <coughs> dia pendek je <saja. coughs> uh, Dia, dia, he's making a statement, latar belakang itulah dia kata, jadi kalau Pakatan Harapan naik Uh, apa kita nak buat untuk menghadapi benda itu. Sebenarnya Pakatan Harapan dah naik dah pun jadi kerajaan. Dan sebab itulah dalam pekerjaan Pakatan Harapan apa yang kita buat untuk menghindari daripada semua yang disebut tadi. Satu kita cuba memperkenalkan dasar uh, gagasan negara rahmah yang mana di dalam dasar itu menolak sebarang bentuk kebencian kaum, kebencian agama dan menghormati agama antara satu sama lain dengan mengikut perundangan undang-undang negara yang ada. Uh, malangnya Uh, Lok kita hanya ada 22 bulan Tak sempat benda itu betul-betul nak turun ke bawah Yang kedua kita menangani isu ini dengan Membuat satu reform dalam kita punya kaedah Kan projek seperti open tender uh, Seperti kita membuat uh, Cost effectiveness kita itu kita memastikan kerajaan tidak lagi menanggung beban-beban ketirisan dan sebagainya Sebab mungkin orang akan keliru kenapa saya terpaksa cakap bak rasuah dengan bak perkauman Saya kata tadilah orang yang selalunya ia terlibat dalam ketirisan ini di kalangan orang-orang Melayu Akan menggunakan sentimen perkauman Jadi kalau kita dapat selesaikan semua masalah-masalah yang membuka pintu kepada rasuah secara tidak langsung isu perkawaman pun akan ditangani dan yang ketiga uh, saya rasa dalam dunia era hari ini yang kalau uh, Puan Masura tahu ada satu istilah dia panggil post truth era yang bukan melihat fakta kebenaran tapi era yang dalam media sosial melihat apa yang paling sentimen dan apa yang boleh menimbulkan rasa marah Itulah yang dikatakan sebagai truth Bukan truth dalam makna hakikat truth itu So ini cabaran Bermakna pada waktu yang sama uh, Saya rasa salah satu masalah yang kita hadapi dulu Ialah kita tidak menggunakan kaedah menutup kebebasan Tapi kita menggunakan kaedah Boleh kritik Silakan Dan kita juga terpaksa berdepan dengan kritik itu dengan kita menjawab semua-semua ini Jadi kita tak boleh nak jawab itu Dengan buat satu benda yang lebih teruk daripada itu Oleh itu kebebasan ini adalah satu harga yang kita bayar Dengan harapan uh, Kebebasan yang bercakap tentang fakta itu Menguasai minda melalui media Melalui media-media sosial yang, yang ada mm -hmm. Okey, seharapnya dah menjawab soalan Daripada penonton kita Iaitu siapa tadi? Ah, ha, Okey, kita teruskan dengan soalan Terima kasih Wabi atas penjelasan Okey, daripada Muhammad Nur Ismail hmm. Boleh Wabi, royak Ini ha, orang Kelantan Orang Kelantan Okey ha. ya. Boleh, why be royal sikit? Ha? Kami antara, kejaya antara kejayaan besar Pakatan Harapan Masa Ya, yeah. kejayaan itu mungkin Kalau nak kata 100% selama 22 bulan Itu tak logik lah Kerana sesebuah negara Khususnya yang muncul satu kerajaan uh, Bagi merombak balik apa yang telah dirosakkan oleh mereka sebelum ini Bukan takat satu penggal Mungkin terpaksa makan dua penggal dan kita hanya ada 22, bu 22 bulan sahaja uh, Sebelum berlakunya langkah syaitan itu Tapi soalnya sekarang <laughs> Maaf saya menggunakan istilah langkah syaitan ya. Eh. Uh, tapi apa yang ada ialah kita melihat dalam 22 bulan itu Apa yang dalam pada kengkangan masa itu Apa yang kita dah capai okay. Saya memulakan dengan pentadbiran Islam ya. Eh. Paling utama saya rasa isu yang memang Sebelumnya sudah sedia maklum tentang uh, skandal dalam tabung haji serta kebobrokan pengurusan kewangan <tuh> di dalamnya. Kita telah berjaya pulihkan dalam masa 22 bulan. Maknanya hari ini apa yang mereka nikmati itulah hasil daripada penstrukturan semula kita. Bagi saya kalaupun itu bukan uh, sesuatu yang final dalam konteks kita boleh dakwa 100% tapi ia telah membuka kejayaan awal untuk Fasa sustainability kepada tabung haji untuk survive dalam keadaan yang sekarang semakin tertekan. Itu pertama, yang kedua juga uh, jangan lupa harga minyak. Eh? Harga minyak kita dapat kawal. Uh, RON 95 sampai hari ini itulah yang dipakai harga ceiling yang terpakai. Kalau kita tak buat dulu, mungkin hari ini dia akan ikut pasaran seperti uh, RON 97. Eh? Uh, so bagi saya itu satu kejayaan uh, kita telah berjaya capkan harga minyak yang uh, 95 itu. Kalau kita juga harga tol. Menaikkan dia punya apa tu lagi Concession dia. So itu satu kejayaan. Kalau kita tak buat lagu tu mungkin hari ni tol dah makin naik berbanding dengan tekanan-tekanan ekonomi yang ada. Yang ketiga, kita juga memperkenalkan a uh, Aisuri. Aisuri ini ialah satu yang tak pernah dibuat dalam sejarah negara iaitu memberi penghargaan kepada suri-suri rumah tangga yang mereka tidak mencarum tetapi kerajaan memperuntukkan uh, sebahagian daripada bajet dicarumkan untuk bahagian mereka dan kemudian mereka akan mendapat uh, apa itu secara one off dengan lebih kurang bayaran RM750 bagi setiap suri rumah bermakna kita telah memertabatkan suri rumah suri rumah yang tak bekerja pun kita telah bagi kepadanya allocation dan saya dipahamkan hari ini Aisuri masih beroperasi. Aisuri masih ber beroperasi. Bermakna itu antara kejayaan kita. kemudian kita ada Mai Salam. My Salam itu adalah lebih kurang untuk membantu golongan yang berpendapatan rendah dalam penyakit-penyakit kronik yang mereka hadapi dan mereka ditanggung dengan uh, apa itu apa ni dengan satu pakej My Salam. Itu daripada kami dan hingga hari ini benda itu masih masih berjalan. Kemudian kita juga hari ini uh, ada apa yang nama masa zaman kita dulu kejayaan kita ialah uh, membuat satu pendekatan uh, apa plan anti rasuah negara national blueprint against corruption yang mana ia satu blueprint yang hari-hari sampai hari ini mereka masih memakai uh, blueprint tersebut Uh, itu tidak kira lagi dalam pentadbiran Islam kejayaan kita untuk uh, memperkenalkan undang-undang uh, atau akta profession guaman syar'i selama berbelah tahun sebelum ini mereka tak dapat buat dalam 22 bulan kita telah berjaya lebih kurang pada 2019 hari ini akan termaktub di dalam sejarah akta profession guaman syar'i memertabatkan peguam-peguam syar'i kita kepada level yang sama dengan bar council yang ada undang-undang yang memantau dan juga memberikan hormatan kepada uh, kita punya peguam-peguam syarikat ini uh, lain daripada itu kita kalau nak melihat lebih jauh tentang kerajaan-kerajaan kita di negeri, contohnya kerajaan-kerajaan kita di Pulau Pinang kerajaan-kerajaan kita di Selangor telah berjaya membuat inovasi-inovasi kepada rakyat yang mana bagi saya Walaupun ditanya tentang 22 bulan masa kita, kalau diizinkan kita memanjangkan lagi hingga sama tempoh, saya yakin um, rakyat tidak akan memilih yang lain melainkan Pakatan Harapan. Kerana kita telah berjaya memenuhi janji reformasi. Masa kejayaan kita, apa dia? Memasukkan jerung-jerung besar ke mahkamah, heret mereka ke mahkamah dan sekarang paling besar jorong merpati putih kita hari ini sudah berada dalam penjara dan itulah hasilnya kalau Pakatan Harapan tak jadi kerajaan 22 bulan saya tak yakin dia akan dapat terima nasib dia hari ini dan banyak lagi senarai yang sedang menunggu jadi bermakna itulah kejayaan Pakatan Harapan 22 bulan saja Terima kasih YB atas penjelasan. Kita uh, ringkaskan sedikit sebab ada beberapa hmm. lagi soalan yang nak kita teruskan. YB daripada Usdiah Ye Mohamad, kenapa dulu PH nampak gagal dari segi komunikasi dalam menangani persepsi negatif pembangkang ketika itu? Yang ini saya tidak menafikan YB, ketika itu era mungkin komunikasi bagaimana YB melihat yeah. pakatan harapan ketika itu mungkin sebelum ini tidak pernah menjadi pedan, uh, menjadi menteri dan ketika itu hmm. dah dan peluang namun komunikasi ketika itu nampak drag sama ada dengan para wartawan, hmm. pihak orang uh, kata rakyat dan sebagainya. Bagaimana YB melihat isu ini? Ada kebenaran dia Yusdi bahawa tak dinafikan kelemahan tetap akan ada tetapi kena juga bagi keadilan kerana dalam kita memunggarkan segala kebubrokan yang berlaku sebelum kita jadi kerajaan saya kira dalam masa 22 bulan itu Mas uh, Mastura banyak benda yang kita nak buat Tangan kita ni tak cukup lah Kita ada dua tangan aja. Satu kes-kes mahkamah eh, Yang kita bongkarkan Satu nak reform balik pentadbiran-pentadbiran yang kalau kalau siapa pernah duduk dalam kerajaan 22 bulan ini ketika itu rakan-rakan menteri saya bolehlah uh, mengiyakan kenyataan kita bahawa ketika itu ...pegawai-pegawai yang di bawah ini masih lagi terbiasa dengan cara yang lama. Jadi nak ubah mindset, nak cepatkan polisi baru kita supaya dilaksanakan memakan masa yang panjang. Yang ketiga, uh, saya mula belajar satu fakta bahawa sebenarnya media sosial ini bukan untuk kerajaan. Media sosial adalah untuk pembangkang sebenarnya. Kerana media sosial lebih sifatnya attack uh, dan kerajaan sifatnya defend. So ketika menggunakan sosial media, orang lebih suka attack daripada defend. Dan ketika itu kita nak aktifkan uh, RTM dan saya yakin RTM jika dilihat dalam konteks viewer kepada media sosial lagi ramai orang tengok media media sosial. So saya rasa antara itu antara fakta yang kita kena belajar daripada kelemahan-kelemahan kita uh, dan saya kira dekat 22 bulan itu kita tak sempat nak menceritakan The final achievement kita Ya yeah? the, the final achievement kita tu okay, Oleh kerana itu uh, Masih ada orang Saya bagi contoh Tadi uh, Masura pun uh, Nicely put it Bahawa 2018 2019 Tabung Haji Masa tu baru nak boleh Jadi saya nak cerita apa Skone attack Kedepung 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 Tapi lepas kita dah jatuh Baru hasilnya 2020 2021 2022 Jadi Barulah Kita boleh cerita Ya yeah? Apa yang berlaku Selepas tu Tapi sebagai kerajaan. So benda-benda begini uh, you sedih, saya rasa saya tidak tidak boleh menafikan kenyataan anda itu dan uh, apa yang perlu kita buat ialah uh, untuk masa depan kita kena baiki lagi lah. Kita punya means of communication kita kepada orang ramai. Tapi saya kira lah, saya yakin lah Ahmad Surah, uh, this time around insya Allah insya Allah lagi sekali, insya Allah kalau Pakatan Harapan menang, saya rasa tak sukar sangat persepsi itu kerana mereka sudah dapat buat dua perbandingan ya dan kita pun lebih banyak belajar daripada pengalaman-pengalaman kita yang lalu maka saya kira uh, kita lebih uh, lebih ada lah untuk menjawab tuduhan-tuduhan yang pastinya kalau kita menang takkanlah mereka nak kata bagus pakai harapan ni mereka akan serang kita dan saya ulang balik ya saya tak ada isu peribadi dengan sesiapa saya tak ada isu nak dendam pada sesiapa Sebab saya sign jadi ahli politik Itulah kerja dia Jadi apa yang kita kena buat ialah Menceritakan yang sebenar apa yang berlaku Soal dia nak terima tak terima Itu normal Kalau dia memang totok membangkang kita Mazura Bagilah pada dia apa pun Dia tak akan terima Tapi ingat, jangan lupa Golongan yang kita dengar banyak di dalam di dalam media sosial ni Mereka ni tak ramai tapi di luar sana yang dapat menikmati kebaikan kita inilah orang-orang yang kita kena yakinkan mereka tentang usaha-usaha baik yang kita telah lakukan masih Yusdi, di atas teguran tersebut. Okey terima kasih juga pada YB atas soalan jawapan yang diberikan. Okey YB kita soalan terakhir daripada Rokiah Ahmad daripada Facebook. Ini uh, komen eh, hmm. jika mereka bermain persepsi yang salah, saman saja mereka. Hmm. Jangan dibiarkan mereka merosakkan orang lain, jangan biarkan mereka menguasai negara, saman sampai tersembam ke bumi. <laughs> Itu betul lah, ada banyak kes-kes saman, contohnya uh, saya sendiri dah ada tiga kes, yang empat sebenarnya, uh, kita dah menang. Yeah? Uh, kemudian Lim Guan Eng, uh, isu yang menyatakan DAP anti-Melayu, DAP tolak Islam, dia menang kes saman itu dengan utusan dan sebagainya. Kemudian, lagi, uh, Khalid Samad menang bahawa dia menyatakan kununya uh, PH ini anti-Islam dan sebagainya. So, um, bagi saya, uh, Rokia, apa yang kita buat mengikut saluran undang-undang itu, kita kena tengok kepentingan apa yang dituduh itu. Jika dia sangat berat, kalau takat saya secara peribadi kena attack, okay fine lah. Saya telan sajalah Tapi kalau dia attack saya lalu memburukkan apa yang lebih penting di belakang saya Seperti tabung haji Maka saya bukan mempertahankan diri saya Saya mempertahankan institusi tabung tabung haji ya. Kemudian isu LGBT ya. Sampai tahap uh, itu menggambarkan satu persepsi yang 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 silap tentang kononnya Pakatan Harapan ini menyokong LGBT Pakatan Harapan ya, bukan mujahid Jadi maka saya terpaksa menyaman mereka dan telah pun menang dalam saman-saman ni mereka ya. Cuma mungkin Rokiah Ahmad nak masukkan kenapa tak saman sampai sampai telanjang dia orang kan. Bumi. Ah tapi bersyukurlah saya kata lebih penting ialah you terima bahawa itu fitnah. You dah minta maaf <coughs> for me let's move on. Dan bagi mereka yang mengulang benda yang dah terbukti bersalah apa maksudnya orang ni? Mana orang ni kita tak boleh deal dia sebagai orang yang waras lah. Dia kita kena deal dia sebagai orang yang tidak waras lah walaupun dah terbukti di mahkamah kita menang benda ini fitnah tapi dia ulang balik so something must be wrong in his mind lah. ok baby uh, sebelum saya beralih ataupun uh, kata pulang sudah sebab sudah sejam kan ya yeah. ok baby soalan terakhir saya sekiranya lah Pakatan Harapan menang pada PRU 15 nanti apakah sebenarnya yang Pakatan Harapan boleh tawarkan kepada golongan Melayu mm -hmm. Uh, di negara ini kalau kita lihat Melayu kebanyakannya sekarang ini di media sosial ramai dimomokkan dengan ketuanan Melayu, benci Pakatan Harapan ni kerana Pakatan Harapan lebih ke arah DAP dan sebagainya. Namun apa yang mereka atau namun apa yang Pakatan Harapan nak tawarkan ni sekiranya menang? Kalau kita lihat bau-bau nak election dah nak dekat, ada kata banjir, nak, tunggu ketika nak banjir nanti dan sebagainya. Mungkin tahun depan, mungkin hujung tahun ini, apa yang Pakatan Harapan nak janjikan dan tawarkan kepada golongan Melayu ini? Saya uh... Dalam untuk orang Melayu lah secara khusus lah. Mm -hmm. Saya kira pertama-tama dan sekali-kali yang paling awal dan paling penting ialah institusi yang menjaga orang Melayu itu perlu benar-benar berfungsi untuk menjalankan tugas mereka membantu uh, ekonomi orang Melayu. Antaranya ialah tabung haji kerana tabung haji bukan sekadar menjadi duit deposit untuk orang pergi Mekah tetapi dalam perjanjian mereka menjadi uh, depositor kita ialah memberikan uh, wakil kepada tabung haji untuk berniaga dan kalau benar-benar tabung haji boleh membawa hasil mengikut uh, peraturan undang-undang tata kelola kewangan yang baik itu sendiri menggambarkan satu institusi orang Melayu yang berjaya dengannya dia mampu untuk melonjakkan uh, maruah orang Melayu begitu juga dengan mara Begitu juga dengan amanah apa ni ikhtiar contohnya perlu ada satu uh, empowerment kepada semua ini dengan satu sikap yang lebih telus satu sikap yang lebih apa ber apa ni beramanah dalam peruntukan-peruntukan kerajaan terhadap kepentingan kelompok-kelompok uh, ini itu itu satu yang kedua saya kira apa yang perlu di dipikirkan Uh, dan dilaksanakan dalam konteks tawaran kita kepada orang Melayu dalam pilihan raya umum yang akan datang ialah memastikan ya bahawa uh, di sana mereka yang benar-benar perlu kepada pembelaan yang mendapat pembelaan uh, ini penting sebab apa yang berlaku dulu uh, favoritism itu uh, meletakkan perkiraan uh, kepartian sebagai dia punya asas membantu sedangkan kita melihat kadang-kadang orang tu dia dah, dah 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 selesa dah senang tapi dapat lagi bantuan sedangkan orang yang betul-betul susah hanya kerana mungkin dia tidak menyokong parti-parti politik tertentu dia menjadi mangsa so kita kena benar-benar melaksanakan uh, satu kaedah base need base need base tu bukan kata oh need base orang Melayu dah ada orang Melayu need base lah kalau dia perlu maka kita bantulah so saya kira Uh, need base ini sangat penting untuk melonjakkan uh, satu uh, maruah bagi orang Melayu dan paling penting dalam hal ini ialah kalaulah negara kita benar-benar dipimpin oleh pemimpin-pemimpin negara yang yang committed kepada ketelusan, keamanahan uh, harta negara dapat dijaga dengan baik uh, untuk pengetahuan masyarakat ketirisan sekarang ni sudah hampir 60 bilion di dalam 80, uh, 740 juta untuk OPV yang 500 juta dah keluar tak sampai-sampai satu biji pun yang ditempah tiga biji sekarang ni timbul pula isu meriam pula yang ditempah dengan cara yang tidak open tender so this thing yang akhirnya siapa tanggung balik ketirisan ni kerajaan kena tanggung bila kerajaan terpaksa tanggung, apa jadi? Yang Tiris itu 60 bilion tu patutnya turun kepada sekolah, turun kepada empowerment kepada mereka, rakyat-rakyat yang perlu diberikan uh, apa orang kata pendidikan hmm, hmm. supaya mereka boleh keluar daripada kemiskinan dan supaya kemiskinan tu dapat ditangani, hardcore poverty dapat tangani, terpaksa ditanggung dengan 60 bilion ketulusan dan ketika itulah orang akan marah. Siapa punya masalah ni? Pemimpin yang tidak amanah yang tidak jujur menjadi orang yang kita lantik kerana nama ketuanan Melayu tadi tu sebab kerana Melayu tapi inilah Melayu yang menyebabkan ketirisan 60 bilion sedangkan ada orang Melayu yang kata eh kami nak jaga ni kami tak mau ketirisan ni kami nak betul-betul kalau betul projek betul-betul ikut tender betul-betul jaga betul-betul supaya duit yang ada dalam kerajaan ini dapat disalurkan secara efektif tanpa perlu kita nak tanggung keterisan 60 bilion. Maka lebih ramai lah orang Melayu khususnya akan dapat peruntukan ini. Lebih ramai lah orang Malaysia yang susah akan dibela. Maka sebab itu saya menyatakan bahawa paling penting ialah memilih pemimpin-pemimpin yang betul-betul dapat memberi kekayaan kepada rakyat dan itulah yang kita namakan sebagai prosperity ataupun uh, ke ke apa ni kemakmuran di mana dengan itu kita dapat uh, memimpin negara ini dan pemimpin-pemimpin yang jujur yang amanah itu satu investment besar kepada rakyat Malaysia saya ulangi ya eh, memilih pemimpin-pemimpin yang betul-betul dapat menjaga negara dan harta kekayaan ini adalah satu pelaburan rakyat Supaya dengan itu untung dia dapat dibela kebajikan dia itu akan pulang balik kepada dia Dan dividen dia bukan lagi 3.5, 5.6 Dividen dia adalah 100% Dia akan menikmati kemakmuran Dan saya yakin hanya kepimpinan yang jujur, amanah, telus Tidak menggunakan kepentingan aa, apa kedudukan Dan jauh sekali menggunakan perkauman untuk menipu dan merompak harta rakyat Inilah pemimpin-pemimpin yang kamu kena pastikan supaya mereka diberi peluang untuk uh, memimpin negara-negara dan kami Pakatan Harapan menawarkan kepimpinan khususnya kepada orang Melayu yang ada nilai dan ada idea supaya orang Melayu boleh bangkit dengan bangganya mereka ada pemimpin yang membela mereka YB, terima kasih YB atas penjelasan. Kejap YB eh. Sebelum saya akhirkan, walaupun dah sejam 15 minit ni, tadi YB kata Pakatan Harapan yang telah melakukan semua. Namun sekarang kalau kita lihat, Uh, tertangkapnya Datuk Seri Najib dan sebagainya di bawah kepimpinan bukan Pakatan Harapan. Sekarang ini adalah di bawah kepimpinan Datuk Seri Ismail Sabri dan kredit yang diberikan kepada mereka. Bagaimana YB? Saya rasa Soalan tahan. senang eh, nak jawab tu. Hmm. Proses mahkamah ni bukan satu hari. Kerajaan Perikatan Nasional Ismail Sabri baru naik eh, 2021. Sebelumnya Tan Sri Mahidin 2020 Tapi Najib dah didakwa 2019. Ah, ni kita. So proses perundangan semua kita tahu. Dia daripada mahkamah tinggi, dia naik kepada mahkamah rayuan, kemudian dia naik kepada federal court, kemudian dia naik lagi kepada mahkamah rayuan di peringkat federal court. So proses itu hanya kebetulan berjalan setelah kami jatuh. Tetapi yang initiate untuk benda itu mula didakwa, untuk mula, <coughs> benda itu mula di, di bermulakan proses pengadilan itu bila? Zaman Pakatan Harapan. Semua dengan Zaid Hamidi pun sama juga. Jadi eh uh, mungkinlah kalau dia nak mengambil kredit. Meng meng kredit ni saya rasa hari ni ramai yang ambil kredit tabung haji pun dia ambil kredit juga lah. ada kata kerana lah jadi menteri maka hari ni tabung haji dah baik dia lupa bahawa sebelum tu 2018 tabung haji 10 bilion dia punya deficit kita dah kambus dah habis tu semua sehingga hari ni aset lebih tinggi daripada pada tanggungan tiba-tiba dia kata dia uh, claim jadi bagi saya orang claim ni selalunya orang yang tidak ada uh, etikal lah Okey. Terima kasih baby atas penjelasan. Mungkin apa conclusion terakhir Yang YB nak simpulkan untuk topik kita pada malam ini berkenaan dengan mujahid antara jatuhkan pakatan harapan dan bangkitkan kembali harapan. Ya. Um saya mengakhiri ini, Masura. Hmm. Terima kasih. Sama-sama. Dan uh, saya harap mesej ini kalau kawan-kawan uh, di luar sana sampaikanlah kepada sebanyak manusia yang mungkin kerana uh, hari ini telah terbukti kegagalan sama ada BN nya hmm sama ada PN-nya sama ada keluarga 69-nya dah depan mata dah kalau depan mata kamu dah nampak kegagalan dan rasuah yang disebut oleh Paduka Tuanku Sultan Perak seperti gajah di depan mata kamu tak mau terima dan masih menggunakan alasan ketuanan Melayu lah tak mau DAP lah tak mau Anwar Ibrahim kalau itulah yang masih kamu masih guna saya serah pada Allah lah apa lagi Kata pun kalau mereka tak dapat Membuat penilaian Maka ini menjadi ujian kepada kita lah Untuk terus bekerja keras Dan memastikan akhirnya Orang Malaysia ada peluang kali ini Untuk membuat sesuatu Yang boleh melonjakkan masa depan kita Ke arah yang lebih makmur dan juga lebih sejahtera dan penuh kasih sayang dalam sebuah negara yang betul-betul mm. Malaysia yang kita idamkan, yang kita impikan yang kita inginkan, itu saja saya punya rumusan, terima kasih pada Baik, semua Terima kasih Datuk Sri atas uh, kata jawapan yang diberikan sepanjang malam ini, sejam 17 minit kita bersiaran pada malam ini, di kerusi hangat seri keempat mungkin insyaAllah kalau ada rezeki kita akan berjumpa lagi, mana tahu selepas parlimen dibubarkan atas sebagainya. Okey, apapun kami di Pakatan Harapan Sudah secara langsung dibawakan untuk uh, Facebook Live di Pakatan Harapan FB. Kami ingin uh, mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua penonton di uh, Facebook maupun web uh, YouTube dan sebagainya. Uh, dan inilah masanya untuk anda mengajukan sebarang jenis soalan direct kepada kita punya um, tetamu undangan dan terima kasih YB atas uh, kerjasama yang diberikan kepada kami di Pakatan Harapan. Apapun, saya ingin mengucapkan terima kasih sekali lagi Dan selamat malam, jumpa lagi insyaAllah Assalamualaikum